Perlindungan sosial memastikan rakyat terbanyak dilengkapkan dengan simpanan persaraan yang munasabah serta caruman insurans. Bagi menggalak lebih ramai pekerja tidak formal dan mereka tidak punya pendapatan tetap menabung untuk persaraan, insentif padanan air saraan KWSP ditingkatkan kepada 20% ketimbang 15% sekarang, tertakluk pada had maksimum insentif padanan tahunan RM500 atau RM5,000 seumur hidup. Program Air Suri diteruskan. Ini ikhtiar Badatul Razak dulu. Secara insentif padanan melalui caruman kerajaan dan caruman secara aktif daripada pencarum. Skim keselamatan sosial pekerjaan sendiri akan menanggung sehingga 70% caruman pekerja dengan peruntukan RM100 juta. Yang Dipertua, program insurans sosial, skim perlindungan tenang diteruskan dengan kerjasama Bank Negara, Industri Insurans. Menafaat sehingga 2 juta penerima STR telah mendapat manfaat. Menerima voucher RM30 untuk membiayai sebahagian daripada kos membeli produk perlindungan tenang yang menawarkan perlindungan akibat kematian, kemalangan diri dan risiko am, kebakaran dan banjir. KWSP sedang mengkaji semua skim bagi memperkukuh pendekatan pemindahan antara generasi, iaitu sebahagian simpanan KWSP dipindahkan terus ke akaun KWSP. Kerajaan bercadang melanjutkan pelepasan cukai pendapatan individu ke atas caruman dalam skim persaraan swasta dan bayaran premium annuity tertangguh sehingga tahun taksiran 2030. Semua pekerja tanpa mengira kewarganegaraan sesuai dengan piayuan antarabangsa harus diawas. Kerajaan bercadang mewajibkan semua pekerja bukan warga negara untuk mencarum KWSP.